Hai semua, Assalamualaikum, salam sejahtera, ni hao, Waalaikum, and very good morning. Untuk uncle, auntie, those who know me and those who do not know me yet. My name is Syarul, nama saya Syarul Nizam. Saya berasal dari Perak dan sekarang menetap di UK Perdana. Okey, topik saya yang saya akan kongsikan pada pagi hari ini adalah mencari tujuan hidup yang sebenar, true purpose, finding the true purpose of our life. Okay, dekat mana kita, okay, I'll speak in English and BM, because that's how I speak to people, and cuma pada kali ini saya cuba bagi banyak dalam BM, so sebab saya rasa that's how I talk to, to all my friends, those people I know. When I speak in English, I tend to be a bit more formal, which is I don't want to. Okay, Uncle, so we are recording. Apa tujuan hidup sebenarnya? Kalau kita tanya orang yang macam saya tanya orang, apa tujuan hidup sebenarnya? Tujuan hidup, kebanyakan orang akan cakap tujuan hidup biasanya untuk bahagia, untuk untuk kaya, dia kata financial freedom, kita tak perlu bergantung pada duit sangat, so kita boleh buat apa yang kita suka, macam travelling, tolong orang. So, jadi kalau kita tanyakan dengan ada satu orang yang saya tanya tu, dia kata untuk happiness maximization. Dia Yahudi yang kahwin dengan Chinese di Wangsa Maju. So macam-macam, kita ada macam-macam tujuan hidup masing-masing, dan pada saya betul tapi tidak berapa tepat. Okey, apa yang saya maksudkan tujuan hidup ni, kenapa kita hidup kat dalam dunia ni? Okey, saya bagi kongsikan satu cerita daripada Ustaz Amin yang saya dengar, pada saya sangat bagus. Dia kata secara amnya kita ni, tujuan hidup kita akan berubah-ubah mengikut masa. Which is betul, macam saya pun sama juga. Dia kata secara umumnya untuk orang yang lah kalau muda ni puas ingat main apa semua. Sampai masa kita umur 20-30 tahun, kita masuk remaja, kita akan, tujuan hidup kita kebanyakannya berkisar kepada pekerjaan dan cuba mendapat duit sebanyak yang mungkin. Kita kerja, dapatkan kerja yang bagus. Yang benda tu bagus, ya. Untuk setengah tu memang untuk menyara keluarga dan adik-beradik, pada saya bagus. Sampai satu masa, macam umur saya dah 47 ni, kita tengok macam pagi tadi pun ada kawan dah meninggal, ada kawan dan ramai pun dah meninggal, dan ramai pun ada macam-macam penyakit, dan kita rasa selain daripada wang, saya rasa kesihatan ni adalah sangat penting. Ramai kawan saya pun kayu basikal, exercise, jogging, which is bagus. Jadi kita cuba balancekan antara duit dan juga benda lain, family dan juga kesihatan. Sampai satu masa, Ustaz ni cakap, bila kita dah berumur macam 50, 60 tahun, kita rasa walaupun kesihatan ke, walaupun duit, kadang-kadang rasa benda tu tak berapa utama pada masa itu. Kita rasa apa yang lebih utama sebenarnya adalah hubungan baik antara kita dengan kawan-kawan, dengan jiran, dengan terutamanya cucu. Kita rasa masa tu kita agak kesepian. Kenapa kita agak kesepian? Masa tu kita dah tak kerja, dah tak banyak benda. Setengah tu ada orang kerja. Jadi saya rasa bagus, kita sepatutnya kena bekerja sampai kita mati. Tapi secara amnya, bila kita sampai satu stage, kita rasa hubungan baik antara sesama manusia, antara jiran, antara kawan, antara anak, especially cucu, itu sangat bagus. Tapi sampai satu masa, kita akan fikir masa ni masa sebelum kita nak mati. Kalau cuba kita renungkan, kita renungkan, kata kalau besok adalah hari terakhir hidup kita di dalam dunia Syarul, Tuhan kata, ataupun setengah tu orang tu dia tahu bila dia mati. Utamanya banduan yang ke tali gantung, dia dah tahu bila dia akan mati. Cuba tanya pada diorang apa yang diorang fikir mereka mahu buat. Jadi kebanyakan bila orang nak mati ni,
okay, according to Ustaz, kita take it as good. Saya rasa kebanyakannya benar. Mereka akan cuba fikir balik apa kebaikan mereka yang telah buat dekat di dalam dunia. Berapa ramai orang yang mereka telah tolong. Apa kebaikan yang dicuba bagi kepada masyarakat. Jadi bila kita boleh rumuskan, tidak salah pada saya untuk cari duit, tidak salah untuk menjaga kesihatan dan tidak salah untuk menjaga hubungan baik antara semua orang. Tapi kalau orang putih kata kita boleh ada sense of the end. Kita nampak bila sebelum kita mati, kita akan renungkan balik. Kenapa kita hidup dalam dunia ni? Aku dah buat tak apa yang aku perlu buat. Saya terjumpa satu quote daripada even Steve Jobs ni, dia kata, kalau besok kita akan mati, adakah apa yang kita buat hari ini, kita berpuas hati dengan apa yang kita buat, kita lakukan pada hari ini, pekerjaan. Dan kalau awak rasa itu apa yang awak rasa yang terbaik, pada saya itu adalah tujuan hidup yang sebenar. Macam ada orang Jepun panggil dia kata ikigai. Ikigai ni apa yang kita buat kita suka, apa yang kita bagus kita buat. Kita tengok macam saya dah 40 tahun, kita dah tahu. Dah macam-macam lah cuba. Tapi dah banyak yang yang tak betul, dan kita tengok apa yang betul-betul kekuatan kita yang kita ada, yang lebih daripada lain. Of course kita ada kekuatan, kelemahan, kita tengok apa yang paling menonjol. Kita cari kekuatan tu. Satu, kita kena suka, memasahkan passion. Kedua, kita ada kekuatan yang lebih daripada orang lain. Dan ketiga, apa yang kita buat tu mesti banyak manfaat kepada masyarakat. Dan terakhir, untuk Ikigai dia kata, mesti benda tu boleh menjana duit. Baik, beginilah semua tujuan hidup, dan saya rasa Ikigai pun adalah satu landasan cara yang betul, tapi pada saya dalam konteks perbincangan kita pada kali ini, dia agak kurang tepat. Kenapa kurang tepat? Okay, kita akan bahaskan pada kali ini. Okey, secara amnya, atas individu benda tu semua betul. Saya rasa sangat bagus, tapi apa yang saya cakapkan tadi, kalau boleh kita pisahkan, ada tak Ikigai tadi, apa yang buat awak melompat daripada pagi? Apa yang mendorong awak untuk hidup dan untuk membuat apa yang awak buat? Kenapa kita jogging, kenapa kita cakap dengan orang, kita hai Syarul, awak rajin nak siram pokok bunga tanam pokok. Apa yang kita buat, kenapa kita jaga anak kita? Basically, apa tujuan hidup kita daripada kita hidup dan sampai kita mati. Secara amnya, saya berani mengatakan kebanyakan kita tidak terlalu memikirkan benda ini. Kita kebanyakan manusia ni, dia mengikut orang keliling, dia mengikut ibu bapa, mengikut jiran, mengikut kawan, apa orang buat tu secara amnya itu betul lah. Kenapa kita kena fikir sangat? Pada saya ada 3 persoalan utama untuk tiap-tiap orang yang hidup untuk dibahaskan. Yang pertama, dari mana kita datang? Where you coming from? Dan apa yang sepatutnya kita buat? Inilah topik yang kita akan bahaskan. Dan ketiga, ke mana kita akan pergi dari sini? Tiga persoalan ni, 3 persoalan yang berkait rapat. Maksud saya, bila saya tanya kenapa, dari mana kita hidup, dari mana kita datang, of course kebanyakan orang cakap dari mana kita datang. Kalau macam San kata kita datang daripada mak bapak, sampai kita tengok dari mana mak bapak datang, untuk nenek dia kata kita daripada monyet, maki datang daripada primitif, dan dari mana benda itu datang, dia kata daripada Big Bang semualah. Itu adalah cara mereka berhujah, dan sama ada betul ataupun tidak, itu satu benda yang perlu dibahaskan lain. Maksud saya dari mana kita datang, persoalan itu penting kerana tujuan hidup yang sebenar, saya cakap tadi, the true purpose of life, dengan kita menjalani kehidupan sebenar, benda itu akan memberikan kita satu ketenangan yang bukan baik untuk kita, tetapi baik untuk kalau kita lakukan dengan hidup, kita boleh membagi kebaikan dan ketenangan kepada orang lain. Dan perlu macam bila saya cakap tadi masa saya greet, Assalamualaikum, dalam bahasa Malaysia, benda itu bermaksud semoga awak mendapat ketenangan dan kebahagiaan, dan juga God blessing be upon of you. Awak mendapat ketenangan daripada Tuhan. Dan topik yang pada saya, bila kita mencari tujuan hidup yang sebenar, kita akan mendapat ketenangan yang sebenar. Itu yang kita akan bahaskan, dan ketenangan tujuan hidup kita yang sebenar hanya boleh diberi ataupun ditentukan oleh Tuhan kita. Sebab Tuhan kita yang menciptakan kita,
Hanya Tuhan kita tahu apa tujuan kita sebenar. Secara contoh amnya, kita kata kalau macam pen. Apa tujuan pen yang sebenar? Tujuan pen yang sebenar ni hanya boleh ditentukan oleh pembuat pen. Logik tak? Serupa juga dengan kita, dan tujuan kita yang sebenar hanya boleh ditentukan oleh pencipta kita. Soalannya, siapa pencipta kita? Itu kita akan bahaskan dalam topik-topik yang selanjutnya. Betul ke pencipta kita ada? Kenapa pencipta kita tak ada depan mata kita, tak dapat dilihat? Dan semua persoalan ini, benda itu penting. Dan mana satu pencipta atau Tuhan yang benar? Sebab semua agama kata Tuhan dia benar, dan semua agama kata agama dia mengesyorkan untuk buat kebaikan. Betul. Kita akan bahaskan secara terperinci dalam sesi yang akan datang. Secara amnya, kenapa kita perlu mencari tujuan hidup yang sebenar? Yang pertamanya, saya rasa macam saya hujahkan tadi, untuk mencari satu ketenangan yang sejati, yang abadi. Dan dalam sebagai seorang Islam, tujuan sebenar ini daripada perspektif Islam. Kita tidak hanya mendapat ketenangan yang sejati, yang benar di dunia ini. InsyaAllah kalau akhirat tu ada, yang kita percaya akhirat tu ada, kita akan mendapat ketenangan selepas kita mati juga. Dan kalau kita betul-betul hidup seperti mana yang Tuhan kita mahukan, kita bukan hanya mendapat kebahagiaan ataupun kegembiraan selepas kita mati di syurga nanti, kita juga boleh tolong membina satu kehidupan yang bahagia ataupun syurga di dunia ini. Okay, itu adalah satu tujuan, untuk dapat ketenangan, untuk membina satu kehidupan yang baik untuk semua orang. Yang keduanya, kebanyakan kita kalau macam kebelakangan ini ramai orang yang boleh kita katakan tidak bahagia. Mereka bermacam-macam masalah. Saya tidak nafikan selagi kita hidup, semua manusia ada masalah. Macam ada satu yang viral di DUM dulu kata, semua orang ada masalah. Haiwan pun ada masalah, kucing ada masalah, anjing ada masalah, dolphin ada masalah, semua ada masalah. Betul. Untuk semua yang hidup, saya rasa salah satu kehidupan kita adalah untuk menyelesaikan masalah. Itu bukan persoalannya. Persoalannya, kalau kita punya satu tujuan hidup yang jelas, ada satu psikologis di US yang saya baca, untuk kita mendapat satu ketenangan yang sejati, bukanlah dengan macam kebendaan materialistik. Kebendaan materialistik boleh kita bagi satu ketenangan, kebahagiaan sampai kita yang cukup untuk kita. Apa yang lebih itu akan membuatkan kita lebih tidak bahagia. Dan kunci kepada kebahagiaan, according to him, is kita mempunyai silaturahim, satu hubungan yang baik antara sesama manusia, dan kita mempunyai tujuan hidup yang jelas. Itu memberikan kita satu kekuatan untuk menyelesaikan semua permasalahan kita dalam dunia ini. Okey, tadi saya cakap untuk satu ketenangan, kebahagiaan yang abadi, yang sejati. Itulah tujuan kita, tujuan hidup yang sebenar. Kemudian kebanyakan ramai orang, boleh katakan saya tengok satu YouTube, even orang yang macam berjaya, kaya, yang real, mereka pun rasa despite all their success, their richness, dia masih memikirkan hidup ni kosong. Hidup ni ada satu kekosongan yang lompong dalam hati, walaupun ada satu wife, second wife, and girlfriend, tapi mereka tak bahagia. Ada satu kekosongan di dalam jiwa. Okey, untuk saya kongsikan sedikit statistik, saya boleh katakan, dia kata orang yang Yale ni, graduate Yale, dia kata 80% daripada kawan-kawan dia tak bahagia. Ada satu kelompongan di dalam jiwa mereka. Dan saya boleh katakan 80% to 90%, ini yang saya cakap. How true is not true, itu kita tak kisahlah. Tapi saya ramai orang ada masalah, ada kekacauan jiwa. Okey, kita tidak tenang dan ramai orang tak happy. Of course, bila tak tenang, kita akan jadi tak bahagia. Kita tak tenang. Bukan secara tak tenang macam tu. Ramai orang dalam ni, bila sampai satu peringkat bila kita tak tenang, dia boleh menjadikan kita depressed. Kita ada macam mental health problem. Di satu dunia, ada satu unjuran daripada WHO, World Health Organization, 1 dalam 7 manusia di dunia ini suffer from some kind of mental health illness. Dia punya mental health illness ni
termasuk yang depresi, kemurungan yang kritikal, ada masalah anxiety, ketakutan, ada skizofrenia, ada bipolar disorder, eating disorder. Benda ini semua termasuk mental health dan termasuk juga penyalahgunaan alkohol dan juga dadah. Jadi semua termasuk 1 dalam 7 manusia di dunia ini, which is close to 1 billion. Itu 2017. Dalam Malaysia sendiri juga, Kementerian Kesihatan ada buat satu kajian pada tahun 2015. 1 dalam 3 penduduk Malaysia ini ada masalah mental health. Benda itu betul tak betul kita akan bahaskan kemudian. Tapi ini daripada Ministry of Health, untuk official. Dikatakan ini dewasa ada 1 daripada 3 ataupun 29%. Apa yang dikirakan dewasa adalah mereka yang berumur daripada 6 tahun sampai bila-bila, sampai kita mati. Dan menjadi satu kegelisahan dan yang pada saya agak meruncing, even orang yang kanak-kanak ni yang official, yang rasmi adalah mereka berumur antara 5 tahun sampai ke 15 tahun. Dewasa tadi 16 tahun. 5 tahun sampai ke 15 tahun di Malaysia ada yang punya masalah mental ni ada 12%. Jadi dalam 1 ke 10 mereka mempunyai some kind of mental health problem. Saya akan tunjukkan ada satu video yang saya akan share dekat sini. Benda ini real kerana setengah waktu bila tak nampak mungkin mereka tak percaya. Kita saksikan, saya akan bagikan sedikit saja. Saya akan mula check sound sebab saya belajar bunyi. Ya, kita tengok. Hi guys, this is Evan. I will always be thinking, what could I have done more to have prevented this from happening? Suicide and mental illness is not talked about openly. I'm Doreen, I'm the mother of Evan Low. I'm Elaine, mother of Zen. Evan was 11 years old when he passed away through suicide. My son Zen took his own life about 1 month before his 18th birthday. Okey, terima kasih. Saya minta maaf, benda ini mungkin ada satu yang tak berapa sedap untuk kita lihat, tapi itu adalah kenyataan. Itu adalah satu realiti dan kita minta kepada mereka semua yang masalah gangguan mental, mungkin boleh hubungi saya macam befrienders, cakap dengan kawan dan cuba mendapatkan bantuan. Pada saya benda itu sangat penting dan benda ni boleh diubati dan kita mesti cuba untuk ubat. Sebagai manusia, kita mesti cuba. Okey, tadi saya cakap untuk ketenangan abadi, dan kalau tak jadi ketenangan, kita tak happy. Kita tak happy, macam dia depressed, dan paling bila kita depressed, bila kita ada masalah emosi, gangguan ni, yang paling ekstrim, yang paling teruk bila sampai kita terpaksa membunuh diri kita sendiri, macam apa yang telah kita saksikan tadi. Mengikut satu statistik, tiap-tiap 40 saat ada satu kematian disebabkan suicide, bunuh diri. Dalam setahun ada dalam 1,800,000 ke 1 juta. Masalah ni semua, masalahnya kebanyakan ada satu stigma dalam masyarakat, kita tidak melaporkan benda macam ni sebab benda satu tabu yang agak memalukan. Dan banyak juga negara, dan kita Malaysia pun ada satu masa kita cuba stopkan daripada mereportkan, I think 2009. Correct me if I'm wrong. But I think mungkin dia dah buat. Jadi masalah ni serius. Macam dia cakap tadi, benda ni meningkat. Dan dalam satu kajian WHO mengatakan mental health ni pada 2003 ataupun 2004 merupakan satu penyakit yang dia punya impact, dia punya cost of penyakit mental health ni yang ditanggung oleh kerajaan adalah nombor 3 di seluruh dunia. Penyakit nombor 3 yang memberikan kos kepada sebuah negara, dan benda itu dijangka akan meningkat menjadi penyakit nombor 1 yang perlu ditanggung sebuah negara pada tahun 2030. Dan mungkin
dengan COVID-19, dengan pelbagai masalah kita hadapi, ada kemungkinan benda itu akan menjadi nombor satu lebih awal daripada apa yang dijangkakan oleh WHO. Dengan kita punya pelbagai masalah yang dan saya kongsikan sedikit je lagi, dalam Amerika pun setiap tahun mereka membelanjakan sebanyak 200 bilion untuk atau kurungan kos mental health sebanyak 200 bilion US dollar. Dan kalau di-convert ke Malaysia ringgit, almost 1 trilion. Dan juga alcohol abuse pun mereka membelanjakan setiap tahun 220 bilion US dollar. Jadi semua kos ini tu hanya di US dan mereka mengatakan benda itu tak cukup. Benda itu tidak termasuk broken family, keluarga yang musnah akibat alcohol abuse, mereka yang mati akibat daripada drunk driving dan semua. Jadi masalah yang tidak dapat difakturkan dan kos yang utama yang mereka hadapi secara am daripada kehilangan produktiviti sebuah individu. Itu tidak termasuk indirect cost, cost tidak langsung kepada masyarakat, apa keburukan, damage yang dia dah buat kepada satu masyarakat. Boleh kita simpulkan kita punya satu masalah kronik dari segi mental health, dan satu key untuk benda ini sebagai satu psikologis saya cakap adalah satu tujuan hidup yang jelas, yang sebenar. Oleh itu yang boleh memberikan kita satu kekuatan untuk kita terus meneruskan hidup kita dengan lebih kuat. Otherwise bila kita punya masalah dan bunuh diri ni pun, satu lagi, minta maaf saya bagi lebih, macam K-pop sekarang pun, despite all their glamour, despite all their richness, kekayaan, ramai mereka bunuh diri. Mungkin cyberbullying. Tapi pada saya, satu konsep hidup tidak berapa jelas. Dan ramai selebriti macam Kurt Cobain daripada Nirvana, Robin Williams yang berlakon dalam Mist of Fire. Mereka bukan orang gembira, tapi di dalam hati, hanya Tuhan saja tahu mereka tidak gembira. Okey, itu nombor 2. Tidak ada ketenangan abadi dan mereka keduanya mungkin masalah kemurungan, depression, mental health. Yang ketiganya secara amnya semua benda ada tujuan khusus kenapa mereka dicipta. Macam pen untuk menulis. Pen boleh buat untuk menikam orang, tapi itu bukanlah tujuan ia dibuat dan mereka mungkin tidak punya capability. Maksud saya, bila satu benda tidak digunakan untuk tujuan benda sebenar, dia boleh mendatangkan kemudaratan. Tapi secara semua ada. Maksud saya, harimau kena makan binatang lain untuk keseimbangan alam, binatang. To the smallest of insect, dia kata dalam hutan tu ada satu insect, dia just makan satu insect lain, dia punya poo, makan dia punya tai untuk dia makan, dan mungkin dia akan break that thing dan dia akan menjadi baja. Macam lipas, banyak benda semua ada satu tujuan khususnya. Tetapi manusia tidak ada tujuan khusus, which is pelik. Pada saya semua ada termasuk manusia, tapi cuma keunikan manusia ni mereka boleh memilih. Mereka boleh memilih untuk jadi seorang yang sangat baik atau mereka boleh memilih untuk jadi seorang yang tidak baik. Persoalannya, buat pilihan betul dengan maklumat yang betul. Tetapi setengah orang tu mereka mempunyai maklumat yang betul, tapi mereka memilih untuk tidak memilih keputusan yang betul. Kita akan bahaskan kemudian. Sebab apa? Okey, secara awam saya teruskan juga kat sini, saya akan bagi benda tu gantung. Kita punya akal, fikiran, kita mempunyai kemahuan, desire, dan juga kita mempunyai pilihan ataupun free will kat sini. Kita boleh memilih. Jadi akal inilah akan menggunakan, kita boleh memilih satu keputusan yang betul. Tapi bila kita dah diberikan satu maklumat yang jelas, tapi kita masih memilih untuk tidak mengikut benda yang kebenaran, saya rasa itu adalah satu kegilaan, ya. Kita akan bahaskan kemudian. Okey, semua ada benda yang betul dan saya rasa untuk manusia, sebab saya bahaskan tadi 3 persoalan yang penting, dari mana kita datang, apa sepatutnya kita buat dan dari ke mana kita pergi. Ini saya akan bahaskan, awak akan nampak keseimbangan semua ni. Kesinambungan, the interrelatedness of these 3 questions. So basically, dari mana kita datang, hanya Tuhan yang cipta kita tahu tujuan kita yang sebenar. Jadi pada saya sebagai seorang Muslim, Tuhan yang memberikan, yang tahu tujuan kita hidup kita sebenar.
Apa benda itu? Nanti kita akan bahaskan. Nombor 4, kenapa kita kena tahu tujuan hidup yang kita sebenar adalah apa ya? Okey, saya rasa saya happy. Saya rasa saya dah jumpa ketenangan, saya dah tahu tujuan hidup saya. Bukan saya tak tahu, saya tahu dulu. Saya macam semua typical orang Melayu kan dia kena belajar kecil-kecil, belajar agama. Lepas tu dia besar dia belajar agama lagi. Di sekolah sampai masuk universiti, saya masuk universiti Islam, saya belajar. Kita tahu tapi kita nak kata kita tak berapa faham. Kita tak dapat kefahaman macam hak-hak kita pakai untuk diri kita dan how that thing apply dengan orang lain yang sekeliling dan dunia ni. Kenapa ada orang yang tak Islam, kenapa orang tak perlu, kenapa ada banyak agama, kenapa ada orang miskin, kenapa ada orang cacat, kenapa ada banyak masalah. Dunia kita ada banyak masalah. Okey, nombor 4, okey, sebab saya bahagia, saya dah faham, saya tahu dan saya faham tujuan hidup saya dan saya mahu kongsikan. Sebab tu saya buat benda ni dan saya rasa benda ni bukan untuk penting untuk orang saya tak kenal. In fact, benda ni saya bagikan untuk kaum keluarga saya, untuk anak-anak saya sendiri, untuk adik-beradik saya sendiri, untuk jiran-jiran saya, terutama orang yang saya kenal dan orang yang saya ada direct responsibility, ada tanggungjawab. Sebab mereka akan persoalkan saya. Pada saya benda ni logik. Kalau you tahu something, yang you rasa benda tu berikan satu kebaikan pada you, saya rasa itulah satu tanggungjawab untuk tiap-tiap manusia untuk berkongsi. Serupa kata kalau awak sepatutnya lah. Kalau orang kaya dia tolong orang yang miskin, kalau orang yang kuat dia tolong orang yang lemah. Kita mempunyai tanggungjawab masing-masing. Jadi terpulang, pada saya kongsikan, terpulang kepada anda untuk memilih. Okey, sebenarnya ada 6 tadi, jadi 4. Tujuan hidup kita dapat mencari ketenangan yang abadi, kita banyak orang tak tenang, kita mempunyai tujuan hidup yang sebenar, semua benda ada tujuan hidup. Nombor 4, saya rasa saya dah tahu, terfaham, saya faham, saya rasa agak faham tujuan hidup saya yang sebenar, jadi saya mahu kongsikan atas dasar tanggungjawab dan juga kasih sayang antara sesama manusia. Jadi bila kita bahagia, kita nak orang lain pun bahagia macam kita. Okey, nombor 5, saya rasa yang paling agak penting juga dalam cara saya mengolah perbahasan tujuan hidup ini adalah kita berkongsi dunia ini. Apa yang saya buat ada efek pada tuan-tuan dan apa yang tuan-tuan buat ada efek pada saya. Dan keunikan dunia ni pada saya, each one of us, setiap daripada kita punya satu tanggungjawab untuk melakukan tanggungjawab itu. Dan kita punya kacau bilau dalam dunia kerana setiap daripada kita tidak menjalankan apa tanggungjawab kita yang sebenarnya. Itu saya punya tuduhan kepada dunia ni. Kalau awak betul faham apa yang awak sepatut buat, saya yakin kita akan boleh menjadikan dunia ni satu dunia sangat-sangat baik jika tidak syurga di dunia ni. Bila awak akan dengarkan apa perbahasan saya mengenai ini. Bila setiap manusia menjalankan tanggungjawab apa yang sepatutnya dia buat, bukan apa yang dia mahu buat. Okey, tadi pagi tadi saya kebetulan baru dengar ada satu pasal evil and suffering dalam dunia, pasal COVID-19. Kenapa Tuhan allow such COVID-19 to happen, kenapa ramai sangat orang sakit, kenapa ramai sangat orang mati. Of course, kita bersimpati kepada mereka yang kehilangan nyawa ataupun kena penyakit. Tapi kalau kita untuk menolak, persoalkan macam Tuhan ke, in fact yang paling teruk macam atheist kata pasal kita ada suffering jadi Tuhan tak ada. Which is saya rasa itu bukan satu hujah yang sangat baik. Kita, pada saya benda itu menjadi satu negatif. Kita menyalahkan semua benda, kita tidak tengok balik diri kita. Pada saya sepatutnya seorang Muslim dari segi perspektif kita kena tengok
muhasabah untuk kita check balik diri dekat mana yang kita salah. Apa hikmah yang Tuhan cuba bagikan dari permasalahan macam COVID-19 dan macam masalah-masalah lagi. Kita perlu audit diri kita sendiri. Kita cuba tengok. Satu benda yang macam, of course dia bagi kata macam satu benda, orang kata sekarang environment kita, nature kita makin lagi bagus. Dia kata nampak indah yang tak pernah nampak gunung secantik tu. Tiba tak ada asap kereta, tak ada masa awal COVID-19, masa mula-mula lockdown dan masa MCO. Satu dunia nampak macam kita tak pernah nampak. Ini satu kata seismic change, macam itu satu wisdom yang kita tak berapa nampak. Of course nombor dua, apa kan cakap. Okay, satu benda yang artikel yang saya nampak juga is of course dia kata macam kita tahu apa yang lebih penting pada kita. Mungkin sekarang ni kita banyak spend masa dengan family, kita masak sendiri, hubungan kita lebih baik. Dan macam Islam yang dulu yang tak pernah jadi imam, kita jadi imam. Jadi pelbagai benda yang kadang-kadang kita reflect balik. Mungkin orang yang banyak hutang, kita akan tengok balik, perlu aku hutang banyak sangat. Jadi dia punya hikmah tu terlalu banyak. Sometimes untuk benda satu yang besar untuk berubah, kita perlukan satu benda yang besar untuk berlaku pada kita, baru kita terduduk dan kita fikir balik. Banyak benda. But the thing is, we have to be positive. Kalau macam kita negatif, kita blame Tuhan, we're not going anywhere, and selagi kita akan bunuh diri juga. Macam apa yang sedang kita bincangkan tadi. Okay, apa saya cakap tadi? Okay, masalah. Macam COVID-19 adalah satu benda yang macam saya rasa sangat-sangat beruntung sebagai seorang rakyat Malaysia. Saya tengok ada satu video ni. Okay, ini pun daripada COVID-19. Ada seorang Mas Saleh, cuba nak bagi macam, I think mungkin you pernah tengok topeng emas daripada orang suruh pakai. Dan ada setengah orang tu macam marah, kejar dia balik maki, gua nak pakai tak pakai. Who are you to tell me what is right for me? So this is the thing. Kita macam, saya rasa dekat Malaysia benda tu tak ada lawan. Kita tak setuju, kita tak sampai. In fact, ada satu masa saya ingat satu video dekat US juga, mereka boleh ada geng-geng senjata ni pergi protes, membantah dan mereka mahukan sama ada it's either you give us freedom or you give us COVID-19. Sampai tahap macam tu. Dan dia pergi tengok kat ada satu nurse ni yang interview, dia rasa macam tu, it's like kick to her tears tau, macam kenapa ada rakyat dia macam ni ya? Orang berontak dia tak tahu macam mana mereka bergelumang untuk menyelamatkan nyawa, dan dia orang ni macam tak kisah. Macam saya minta maaf macam satu masa bulan 3 saya rasa apa salahnya, kenapa kita kena lockdown tutup sangat. Macam when you die, mati lah kan. Macam, tapi bila saya tengok lepas tu macam saya dua ada keluar satu video macam teruknya orang frontliners, terutama doktor, nurse yang kena pakai PPE tu, macam berpeluh-peluh. Itu satu benda yang saya rasa dia tertidur dekat tepi-tepi koridor kan. Jadi macam Malaysia tak ada sangat macam saya setuk macam ekstrim, this libertarian macam you know what is right for you. Macam Malaysia ni masih banyak empathy, saya rasa agak bagus. Dan ya, macam ada satu yang saya jumpa seorang hotel cleaner, macam dia kata kak masa dia kata cerita kakak saya macam buat clean lepas apa tu yang tetamu hotel tu keluar, mesti nak clean up. Dia kata kakak pakai yang baju masa untuk cleankan hotel yang lepas orang berkuarantin dekat I think hotel dekat Pavilion. Dia kata setengah jam kak punya peluh terus macam satu mangkuk macam biasa. Dia tak tahan ni. Cuba bayangkan orang pergi ke hospital. So at least kita sebagai manusia yang kita rasa share. Kita kurang-kurang kita fikir okay, can we do something macam kalau kita tak boleh tolong, at least kita tak menambahkan pada permasalahan dia orang. Kita ada this empathy. Malaysia ada benda tu. Okay, pada saya this humanity, because kita hidup dekat satu benda saya kat humanity, itu banyak problem. Sebenarnya pada saya true purpose of life ni dia boleh menyelesaikan masalah humanity. Because pada saya sekarang ni dia dah banyak macam dekat US tu dia dah trend cakap libertarian sebab dia rasa dia macam dia gen establishment. Dia orang tahu apa yang bagus untuk orang. You don't tell me what, I kadang-kadang kasi kita pelik. Aku tahu macam
I jumpa satu awet cun juga, dia kata macam, saya rasa macam cakapkan dia US lah duduk, di Malaysia duduk kat Selangor. Dia kata bila hurricane tu jadi, dia kata the first thing yang dia pergi beli is basically senapang ammunition. Super gak macam COVID-19 kita tengok dekat US, benda ni jadi the first thing that dia orang pergi beli, ada queue panjang di kedai senapang. So rasa macam they take care of themselves, mungkin dia long history or why they become like that. Tapi macam, and dia ada jumpa satu Vietnam American pun, dia super, dia kata they lost trust in the police, sebab police kata bully dia apa semua, so dia kena ada gun untuk protect diri sendiri. Jadi tuan-tuan, kalau macam dekat US tu, if everyone takes law into their own hands, dan semua orang kena senapang. Saya bersyukur menjadi seorang rakyat Malaysia tu je. I truly grateful. Despite our different race, but we can work together. To me, that's saya jumpa ramai orang luar dan biasa tanya, what do you think of Malaysia? Most pelancong, especially expat kat sini, most of them are 8 to 9% say they like Malaysia, they love Malaysia, and 5 to 6 out of 10, 5 daripada 10, lebih daripada 5 atau 10, mereka mengatakan because of the people. Yes, the Malaysian people, they are the kind, they're very warm, welcoming. So that's not the topic of discussion. What I'm trying to say that we should be grateful with what we have. Nombor 2, saya ada baca, saya banyak tengok macam BBC News. Ada satu masa news tu dia kata macam dia main freebies dengan tunang dekat belakang rumah. Kebanyakan macam saya duduk kat UK tu, mungkin kita punya taman, laman kita biasa kat depan rumah Malaysia. Kebanyakan dekat UK, US saya tak pergi, mungkin kat belakang rumah. So dia main kat belakang rumah macam terlindung sikit pada orang lah. Main freebies, tiba-tiba dia rasa panas perempuan ni. So dia buka, sebab dia kata, tengok dia punya tunang buka baju kan. What should I do? Aku boleh lah juga, lelaki boleh buat. So jiran di sebelah nampak kata, tak senonohnya perempuan ni kan. So dia pergi complain dekat council, and council saman dia. So dia kata, kenapa lelaki ni boleh buat? Dia kata, actually some parts of US, dia orang boleh bear their nipples kalau dia nak. They have the rights to do it. So dia kata, tengok tempat lain. Kenapa nak tengok aku kan? Tapi ada satu set kata membazir kalau tak tengok kan. So that's the thing. Maksud saya, sebab kita share this is common space that we have all this sort of problem kalau kita tak ada satu benda. Saya berani mengatakan, okay, this is my own simplified, very oversimplified conclusion to the humanity problem, because we have this legal selfishness or self-centeredness. This is legal. Kalau aku tak nak tolong kau, sekali aku lah. So you can do nothing to me. I mean, aku nak buang sampah ke, nanti aku bayar lah someone. I can afford that. So there's no some sense of justice. No. So the problem humanity, we have this legal selfishness, but we don't have this universal moral values. We have shifting moral values, and we have this problem macam itu pasal, if I can touch it a bit, this is very sensitive. So what happened to the France, macam Samuel Paty yang kena beheaded, kena bunuh pasal dia mob Charlie Hebdo, Prophet Muhammad, I think macam telanjang. Pada saya, first thing first, pada saya membunuh orang tu tak boleh. It's again in Islam, no circumstance that you tak boleh bagi apa-apa alasan pun untuk bunuh orang. Itu salah, terus sangat salah. Tapi dalam topik perbincangan kita pada kali ini, bolehkah kita menghina kepercayaan agama lain? Pada saya bentuk, there must be some form of decency yang kita tak ada dekat sini. Pada dia orang, kepercayaan, of course, France dia panjang sejarah dia, mengapa mereka menjadi apa yang mereka jadi, termasuk mungkin sejarah dengan agama. Dalam term i.e. Basically Christianity, what happened in the West, so they blame. So that's why they separatekan between the religion and the state. My point is, dalam topik saya pada kali ini, kita ada permasalahan sejagat di mana kita tentukan apa yang baik, apa yang tak baik. Bila saya tanya satu Dutch couple yang kata, what do you think about that thing? Apa yang kita boleh telanjang ke tak? So, dia kata, why not? I mean, dia okay. So, we have this problem. Of course, macam-macam, we have LGBT, what not. I think there is a fine line between benda tu salah dan
kebebasan yang kita angkat. Ini satu topik yang sangat dalam, kita nak masuk kat sini. Pasal kita ada permasalahan moral, apa yang betul dan apa yang tak betul. Apa yang kita fikirkan betul untuk diri kita sendiri mungkin betul. Tapi when you apply to a wider context, benda tu ada satu permasalahan yang sangat besar. Sebab orang ada macam-macam. Apa lagi okey. Kata COVID-19 tu ada orang kata pasal ada orang kat Wuhan tu makan bat. Binatang yang pelik-pelik. Semua orang salahkan. Tunjuk video semua orang, ada orang makan, katak hidup-hidup, makan tikus hidup-hidup, makan tomato lagi, ingat agak macam bila benda tu viral, macam ada satu tu orang semua, jijik orang Cina tu. Macam saya tanya satu uncle ya, uncle, so uncle ni tua, Malaysian, Chinese, dia kata kenapa orang buat macam tu? Dia kata mungkin satu tempat dekat China tu, mereka makan benda tu pasal untuk bagi dia punya badan panas, warm. Dekat Sampak China mungkin dia tak mampu, dia kena makan benda tu. Dia percaya benda tu. Jadi boleh tak kita macam, banggangan kau makan. In fact, itu saya ada tengok satu video dekat Indo, dia kata, kat sini makan dekat kelawar tapi kita goreng. Jadi dia punya kuman tu dah mati. So boleh tak macam tu? Ini persoalan saya rasa sangat relevan dan kita ada masalah pasal morality. Saya tambahkan sikit pasal makan ni kalau boleh. Ada satu tempat dekat Yuling, China. Dia orang ada macam this annual dog eating festival. Of course ramai orang marah macam makan anjing. Sebab dia rasa macam anjing ni satu haiwan peliharaan. Tapi kat sana benda tu legal. So who are you to tell me what is right and what is wrong? Kalau macam dia kata makan anjing, tak nampak pun ada masalah kesihatan COVID-19 ataupun whatever. Tapi makan babi, I think babi kot. Mungkin babi mungkin ada. Tempat lain benda tu tak ada. So the point is, who are you to tell me what is right and what is wrong? So we have this problem, and kita akan continue having this sort of problem because we don't have this kind of universal apa yang betul, apa yang tak betul. Okay, saya tutup benda ni, cakap memang tak habis. Satu benda yang saya rasa yang pada saya sangat common ataupun okay, saya minta maaf kalau bukan untuk menyinggung, tapi pada saya benda tu agak penting. Kata macam alkohol, okay? Kita tahu keburukan alkohol, macam saya cakap US alone 220 billion dia spend ataupun loss in productivity. Kalau benda itu buat rumah pemilik semua satu dunia boleh dapat, termasuk Malaysia satu dunia yang ada masalah. Saya jumpa ada satu kawan dia, abang dia bawa Grab, dia kata abang dia kerja tua, tapi abang dia minum. Orang tu susah, dia minum. You don't see the logic macam apa kebaikan dia sangat. Mau ajak 2-3 orang dan you waste your money kat situ and you create more problem. Boleh tak kita kata say no? Saya minta maaf dekat setengah agama, macam Islam is quite jelas, benda tu tak betul. Of course ada orang Islam minum arak ramai. Tapi benda tu tak nampak macam satu privilege. Dia boleh katakan minum arak tu salah. It's common. No, cannot do. So ada setengah agama kata no, you boleh minum asalkan you tak mabuk. You tak terasa tak by benda ni macam kilang bukan terpaksa lah. Of course dia duit for profit, untuk keuntungan. Dia buat benda ni untuk kata orang yang boleh responsible drinker, yang boleh minum, yang aku boleh tahan aku punya tak mabuk kan. Tapi kita tahu ramai orang daripada kilang nak adakan wujudkan alkohol tu, ramai orang yang abuse benda tu, and we have all sort of problem. Kita tak boleh tak rasa kita macam COVID-19 tadi, aku tahu aku tak boleh tolong nurse apa semua, boleh tak kita rasa to be a good citizen, that aku tak nak minum, semua tak boleh minum, kita tak ada alkohol. Mungkin dia kata, kita akan hilang kerja apa semua kan. Of course dia dalam kerja, tapi kerja boleh letak kat tempat mungkin lagi bagus, tolong orang ke macam-macam kan. Super gap macam gambling, kita tahu macam gambling ramai orang bunuh diri, kalah, berita, semua family teruk. Tapi tak ada pada saya Islam dia kata yang kita quite objektif. Kita akan tengok bahaskan kenapa agama lain tengok tak berapa. Macam saya ada tengok ambil seorang tu, dia pergi church, bila saya tanya dia kerja apa, dia kerja kasino. Dia cakap orang Kristian boleh kerja kasino kan, dia kata. Boleh ya, dia kata. Tapi you tak terasa that macam, probably how they see that agama tu buatkan dia rasa dia boleh buat apa yang dia nak buat. So macam,
tu pada saya, kadang-kadang of course benda tu biasa, okay, aku ada kerja, at least aku risau anak ini aku, tapi dengan kerja kita, indirectly kita contribute to the bigger problem. Tu ada satu orang putih saya tengok kat BBC kat dokumentari, dia kata, kalau alkohol ni baru ada hari ni, dia kata, alkohol tu dah haram, dia kata. Will be made illegal, dia kata, dengan dia orang tahu masalah dia bagi pada kita punya hati dan masalah orang yang ketagihan arak, macam mana satu family tu apa tu, broken family, keluarga tu tunggang langgang, anak kena pukul tiap-tiap, bini kena pukul, laki tak cari kerja. Apa jadi pada anak tu mungkin kalau yang lagi tu macam negatif, setengah tak percaya Tuhan, mungkin dia rasa mak bapak aku tunggang langgang, aku nak tunggang langgang lah, so I can do. They ada tit for tat dan dunia kita akan collapse semua. Dah panjang sangat, okay? Tapi saya rasa benda tu agak penting. Okay, last. Okay, saya kena ulang balik dah mau berapu, tapi saya rasa benda tu penting. Kita tak ada satu universal values yang kita boleh kita agree. Now the thing is, tu saya cakap, macam individu dia boleh decide apa yang betul dan tidak betul, dan kita tak boleh kata itu salah. Tapi kalau Islam kata itu salah, kalau kau nak buat, kau tanggunglah dosa kau. So we have that, where do we go after this world? So there's some kind of ultimate justice that akan kenakan orang macam ni. Dalam dunia ni pun ramai orang jahat yang kita tak boleh buat apa. Utamanya diktator yang politik kita nak dia boleh control machinery and setengah orang tu because he's so powerful, there is some country tu. This just basically can kill people. And kita sebagai rakyat marhen, kita, we are powerless to do it. Dia boleh. They control the court, they control the police, they control the media, you know. They can just kill you. So, that's why satu Islam itu benda yang bagus. Kalau you ada satu ayat tu betul-betul kena, kalau you bunuh seorang yang, I cannot remember the words, if you kill one innocent person, as if you have killed the whole humanity. Kalau you membunuh orang yang seorang yang tak bersalah, as if you dah membunuh satu dunia. Saya rasa benda yang macam ni bukan bunuh orang, tapi satu bila you bunuh orang, terang benderang orang nampak benda tu salah. Kalau I nak bagi macam Jamal Khashoggi, at least bukan kata kita menyalahkan orang tu dia dah salah siapa, tapi kita setengah tu powerful, at least kita boleh bagi satu perbahasan perbincangan di mahkamah yang jelas, siapa buat, apa bukti, betul tak. Kita nak, kalau benda yang kita tak tahu hujung pangkal tak apa, tapi bila benda pada saya masalah, even macam, minta maaf saya cakap politik macam IMDb, the problem macam saya cakap, bila benda tu dah masuk dalam public domain, macam kita dah tahu, benda tu kena telus dan kita kena cakap balik dengan public domain, bukan untuk menghukum. Tapi pada saya untuk beri satu ketenangan, kita tak boleh bersekongkol, bersebat dengan satu maksiat, satu benda yang salah, kalau benda tu dah out in the open. It's not for us to judge them, tapi satu benda yang untuk kita, kita nak justice to be done. Means kalau yang kita boleh buat, dan kita, sorry. Again pada saya cakap, super. I mean, I cannot accept that. Kat mana saya? Okay, tak apalah. Saya habiskan. Saya nak bagi yang last one. Tadi cakap, tujuan hidup yang sebenar boleh bagi kita ketenangan yang hakiki, yang abadi, yang kita boleh dapat, orang lain boleh dapat, kan? Beri satu kekuatan, yang nombor 2, ketenangan abadi. Nombor 2, untuk beri satu kekuatan kepada orang, kebanyakan orang ni dia tak ada tujuan hidup yang betul, jadi dia tak ada kekuatan untuk meneruskan hidup, so dia suicide, dia depress, apa semua. Ramai orang tak happy sekarang, itu masalah satu dunia. Nombor 3, semua benda ada tujuan hidup yang betul, dan tujuan hidup yang betul ni pada saya argue ditentukan oleh penciptanya, macam pen, macam handphone, macam komputer, macam benda lain, macam binatang. Dia buat benda tu, tiba-tiba haiwan macam harimau, dia tak makan tumbuh-tumbuhan, dia makan haiwan. So benda tu penting. Kalau harimau makan tumbuh-tumbuhan, habis collapse. Jadi tak ada tumbuhan, semua dah kena makan dengan haiwan. Okey, nombor 4 tadi saya cakap apa? Entah. Okey, saya rasa I found my happiness, I found my peace. Saya rasa saya tahu dan saya nak cuba kongsikan. Sekongsi dia. Tuan-tuan kena pilih sini. Termasuk anak saya. Saya cakap macam dengan anak saya pun, dia kata, I think Islam is really true religion. This is your true purpose of life. It's really up to you. I cannot force you. Dalam Quran banyak cakap. Nabi pun tak boleh convince. Nabi Nuh tak boleh convince anak dia. Nabi Ibrahim tak boleh convince bapak dia. Nabi pun tak boleh convince bapak saya. Walaupun dia sayang. Saya rasa benda tu fair. Tiap-tiap orang kena
membuat keputusan dia sendiri. Macam saya cakap, sebagai parent saya boleh buatkan apa yang saya boleh buatkan. I give you this thing, but you have to make your own choice. And by being Muslim, tugas awak lebih besar sebab you kena hidup dan you kena, pada saya, kongsikan. Dan tiap-tiap orang tu, kalau tiap-tiap orang rasa dia ada kebenaran, saya rasa dia perlu hidup dengan kebenaran tu dan kongsikan kebenaran atau melibatkan orang lebih bahagia. Okay? Nombor 5 pasal humanity problem. We have all sort yang dia ada, pada saya, dia punya root cause of the problem is basically legal selfishness, self-centeredness, or sekarang dia panggil entitlement culture. And nombor 2, we don't have universal moral values. And nombor 6, basically the last one is, okay, this is quite interesting. This is probably what pasal happy mungkin orang tak buat. I'm going to use the Pascal theory. This is what Richard Dawkins ada argue juga. Pascal Wager theory. Pascal Wager theory adalah satu ahli falsafah, theologian, mathematician of France in the 17th century. Dalam kurun 17, dia kata untuk seorang yang rasional adalah lebih waras untuk dia percaya kepada wujudnya Tuhan. Sebab kata kalau awak percaya wujudnya Tuhan, Tuhan jadikan awak, paling teruk pun awak ada kat dunia ni, awak terpaksa hidup tak kurang bahagia daripada orang tak ada Tuhan, dia boleh enjoy suka hati mak bapak dia, dia tak boleh fikir pasal orang lain. Tapi orang ada Tuhan, dia kena buat, dia kena limit kan lah. Dia kadang-kadang ada satu kawan saya cakap, you live simple for others to simply live. So you have this empathy, so rasa benda ni penting. Of course, the atheist out there, dia kata, kita orang baik juga. Bukan pasal kita tak baik. Saya ramai juga ada jumpa satu orang atheist daripada Belgium. Okay, panjang cerita. Tapi dia kata, can we just do good for the sake of doing good without us attaching to any kind of religion? Boleh tak buat baik pasal buat baik tanpa ada religion? Cakap boleh, saya tak boleh pula. Tapi pasal kita rasa, kata kalau, cuba saya tanya, KLCC boleh meletup jadi KLCC. Tak logik. Betul tak? Nah, kalau benda tu lagi lebih daripada science fiction daripada kau datang, saya cakap. Semua benda mesti ada pencipta, cuma kita tak tahu siapa. I will go on that thing. Siapa pencipta kita? Benda tu lebih logik dan lebih scientific daripada benda tiba-tiba jadi macam tu. Okay? Ya, Pascal ni cakap, lebih logik untuk percaya mesti ada Tuhan. The most, yang paling teruk kita dapat, bukan orang Islam, dia kena sembahyang, kena bayar zakat, kena buat baik, kena ajak orang buat baik, kena puasa. Hidup dia macam terkongkong tu. Tapi ada hikmah, ada wisdom behind kenapa kita buat itu. Dan kita akan persoalkan, akan perbincangkan nanti dalam my third session, apa hikmah di sebalik kita kena buat satu benda tu. Okay? Okay. Pascal teori dia kata, Pascal ni of course orang Kristian, dia kata, might as well you believe in Jesus atau percaya pada Tuhan, or the Tuhan Trinity ni. By you believe in dengan Tuhan, hidup you mungkin tak berapa bebas sangat. Kalau Tuhan tu ada besok, you untung boleh duduk selama-lamanya dalam enjoy dekat dalam syurga. Tapi kata you tak percaya Tuhan, terutama atheist, dan we enjoy hidup kat dunia. Tiba-tiba ada Tuhan. Dia kata, apa benda kau buat dekat dunia tu? What are you going to answer to him? To Allah, I created you and everything. How dare you? Nampak masuk neraka. That you cannot do anything kalau buat macam tu. Holas. Finish. Habis. At least kalau you percaya Tuhan. No, the point is, of course, okay, kat sini just to be fair to the atheist yang tak percaya Tuhan. To be fair to him, saya rasa kebanyakan orang dalam dunia, dia orang ada agama tak ada agama. Dia orang ada agama pasal dia orang ada agama di kaum apa, because they were born into that religion. Dia dilahirkan dalam agama tu. Dan ada orang kata, kalau kau lahir dekat India, kau jadi Hindu. Kalau kau lahir kat China, kau jadi Buddhist ataupun atheist. Kalau US, kau jadi Christian ataupun jadi atheist, ataupun dekat UK. Dan agama tak perlu ditentukan oleh geographical location. Itu satu. Betul. Kebanyakan orang saya say, because they were born into that religion and because they were conditioned into that religion or into that thinking. Which is betul. Sebab kita dilahirkan dan kita diasuh untuk percaya macam tu. Kita pun bukan tak nak percaya, tapi rasa alah, takkan aku nak langgar bapak aku. Nanti bapak aku marah, nanti dia kecil hati, nanti kata aku anak tak tanggungjawab, this and that.
To me, okay, saya lagi suka macam benda ni. Nanti kita akan perhalusikan benda ni, tapi the point is, saya just nak cakap Pascal punya vegan theory, elok vegan kita bet Tuhan tu ada daripada tak ada. Okay, cuma saya nak refute dengan wages ni teori juga. Of course, itu saya akan cakap, Tambi, dalam dunia ada 10,000 agama dan semua agama kata dia punya agama betul. What make you think your religion is true? You know? Which is true. Sama ada semua agama, dia tak boleh semua agama betul, otherwise you tak ada agama. Ada satu agama sembah api, satu agama dia sembah tak tahulah bulan ke apa, ada Trinity, ada banyak Tuhan, ada tak ada Tuhan, ada kau. Siapa yang tahu siapa yang betul? Kalau polis kata, of course dia kata, tak apa Syarul, yang penting kita buat baik. Lama-lama Tuhan lagi tahu kalau kita tak baik. Dan Tuhan akan bagi kita masuk syurga sebab kalau kita buat baik. Betul ke? Okay, saya tak pasti tapi saya boleh bagi my coming from my own how I see that thing, whether it's logical or not, whether it's logic kita, tuan-tuan kena decide sini. I just bagi from my own point, from my angle. Okay, kita dah habis tadi, dah panjang sangat cerita. Jadi better bet ada Tuhan. Tapi which Tuhan ataupun yang betul kita akan bincangkan. Of course, benda ni sensitif. I try to be as respectful as possible. Terutama macam Muslim, macam saya rasa kalau betul macam Tuhan Islam betul. Macam Tuhan Islam kata, siapa Tuhan Islam? Tuhan menjadikan kita semua dalam satu alam. Of course ada banyak persoalan ni, sebab saya jawab semua persoalan tu as best as I can. Islam kata kalau you sembah selain daripada Tuhan yang menjadikan kamu semua dunia ni, dalam pada hari akhirat, the day of judgment, Tuhan kata, no, you go ask from that Tuhan yang kau sembah, if they can save you from this hellfire. So that's the thing, auntie, uncle, you know. Saya tak boleh tahan uncle, auntie, semua orang ataupun kawan. You know, I don't have to mention your name, but I think you know who you are. I have to do what I have to do. If you were to be in my shoes, I hope you can do the same. That's it. This is why I'm doing this thing. Okay, before we finish, I just want to add one thing. Pada saya, the true purpose saya dah olahkan ada 4. Okay, sorry, saya banyak mengabung, banyak. Sorry. Tak apalah, saya ada 4. Ada 6 sebab tadi kenapa saya buat. I think you get my message. Ada 1-4 test saya nak tunjuk tu purpose of life kita ni betul ke tak betul. If you don't agree with tak setuju dengan kriteria atas saya, cakap you can comment on that. Basically ada 4. Pada saya letak tu true. T is basically they must have a total and comprehensive ways of achieving the true purpose. Mesti ada satu jalan cara hidup, mesti ada panduan dan mesti ada do's and don't. Yang tak boleh, macam IE, macam arak tadi, drug, benda bunuh orang, tipu apa semua. Kalau ikut benda tu, comprehensive ways mungkin termasuk sembahyang untuk didapatkan satu ketenangan. Dia tak boleh macam, aku hidup baik, suka hati aku lah, apa baik, apa tak baik. There must be satu benda quite clear ways, guideline untuk achieve total. R is basically must be reasonable and rational. Maksud saya satu benda tu macam, reasonable and rational macam mana? Okay. Minta maaf ada setengah macam agama kita, mungkin you nak dapatkan salvation untuk masuk syurga, tapi you jadi macam you tak kahwin, you berzikir saja seorang-seorang kan, ataupun you semayang saja seorang-seorang, baca Quran seorang, tapi you tak kisah pasal dunia ni, pasal permasalahan orang. Okay, mungkin boleh argue, boleh ajar, tapi maksud saya mesti ada orang tu boleh memberikan satu impact positif. Dia tak boleh depend on orang lain untuk bagikan, ataupun dia mungkin dia nak achieve syurga yang paling tinggi, tapi the society kena tolong dia hidup. Apa sih tak boleh? Kalau dia boleh makan sini, tak menyusahkan orang, duduk dalam hutan, dia berzikir, saya rasa okey kot lah. Dia tak, pada saya, tapi pada saya, minta maaf, saya ada masih macam ada sedikit selfishness. Kita kena tolong orang, because tiap-tiap orang kena tolong orang. Kita tak boleh fikir diri kita sendiri. Saya minta maaf. So that is me.
forgive me if it's not meant to hurt anyone, but I think it's quite logical in that sense. Number 3 is teetotal or reasonable rational use. Basically, they must have some kind of ultimate justice. Masa cakap tadi mungkin ada diktator yang terlampau powerful, criminal yang kita tahu mungkin Hitler bunuh 6 juta Jews. Ada orang yang bunuh but they get away. Okey, termasuk juga dengan ada seorang victim tiba-tiba dia tak bersalah tapi kena langgar, lari, mati, cacat, Why me? Sehingga kalau macam orang tak cakap, why me? Why that thing happen to me? Disalahkan Tuhan, disalahkan lain. That is only negative. Pada I, kalau you percayakan the life after death, that will give you some kind of ultimate justice. Sebab dunia ni, the most yang kita boleh hidup kat sini, 100 tahun, 200 tahun, kita akan mati. Hidup selepas kita mati ni adalah selama-lama. Jadi pada saya itu boleh, there is some hope, something to look forward to, something that will give us strength for us to live our life, objectively, positively. And what else can you do? And this thing also makes sense. Ada setengah orang tu susah dan ada setengah orang tu senang. That this is part of God wisdom, how He want to test us. Untuk orang tak tahu, Islam duduk dunia ada satu test. Dah terlupa. Total, reasonable, rational, must have some kind of ultimate justice, and is basically must be for everyone. Jadi untuk even orang yang terlantar di, orang kata panggil vegetative state, yang sakit, tapi kalau dia rasa dia percaya Tuhan, dia dah cuba buat yang terbaik ataupun dia pun boleh masuk syurga. Sama macam kita nak semua masuk syurga. Everyone can go to heaven. Everyone can go to heaven forever and ever. We will enjoy that. Okay, I want that. I want everyone to go to heaven. The problem is heaven bukan saya punya, so Tuhan akan decide. I'll try my best, okay? Alright, maksud saya, of course, ada orang kata, tak ada, dia masuk, dia tak tahu pasal ni, budak kecil, tak apa. Jangan risau. Tuhan pada saya, Tuhan yang maha adil, I can live, I can die with that. Tuhan pernah I think surah, surah 4, surah Al-Ma'idah ayat 40, dia dikatakan, Tuhan tidak akan berlaku tidak adil, walaupun sikit. Sebab Tuhan, dia punya yang Islam adalah maha adil. Cuma kita tak berapa faham. Manusia mungkin tak adil. Saya akan bahaskan dalam topik yang akan datang. So basically benda tu dan we can live. Kalau yang penting kita tahu diri kita adalah kita telah berlaku adil kepada diri kita sendiri, adalah kita telah menjalankan tanggungjawab kita pada diri kita dan kepada orang lain. So to me that is, you ask ourselves back whether we have done our part before we can ask Tuhan whether we have done his part. Who are you, man, to ask people? So that's basically it. Okay, next I akan cakapkan purpose of life, the true purpose of life from Muslim perspective. So apa kita buat dan probably wisdom behind that. Apa lagi, dan lepas tu saya akan jawabkan ada 20 persoalan. Ada satu dipanggil The Voice of Atheists or Friendly Atheists, orang yang sama. Dia bagi 20 persoalan kenapa Tuhan itu tak ada. Saya akan jawab. Lepas tu Christian ada bagi dia punya own reputation to that atheist. So I'll give my Muslim perspective. Lepas tu yang last sekali ada Richard Dawkins juga. Dia ada bagi 5 reason pasal Tuhan tak ada. Richard Dawkins ni adalah seorang profesor biologi di University of Oxford. Dia antara atheist yang paling popular, paling hardcore, yang banyak hitam. Dia tulis satu buku, God Delusion, dekat sana, which is one of the best selling. Saya rasa benda ni penting, especially untuk orang Islam, terutama anak-anak yang probably yang my own kind, even my own children, anak-anak saya sendiri, adik-adik saya mungkin tak faham. Mungkin saya ada sedikit kefahaman, saya akan cuba bagi at least answer from my side. Siapa yang boleh tolong saya. Mana yang saya ada buat tak betul, saya minta betulkan. Saya tak ada intention apa kecuali saya nak kongsi apa yang ada. Benda boleh bermanfaat kepada orang lain, and that's probably part of my purpose in life, to share what I have. With that, Assalamualaikum. For you who don't know, salam is basically mean peace. So we pray each other. When Muslims greet each other, actually one of the best things that they do is they pray for each other. Assalamualaikum. And those who get a salam, receive yang terima salam, dia wajib. It's obligatory to them to reply, to pray back for that person. And may you have that peace too. I love you. Jangan bila time. Bye.